kalau you guys buat senama weightlifting untuk fitness, better you buat senama compound macam barbell squat, macam bench press, deadlift, sebab dia melibatkan banyak otot. Okay, and then untuk fitness, kita tak pentingkan sangat bentuk kan, kita more penting kepada strength, right? And then bila kita buat senama compound ni, bagus juga kita dapat melatih banyak otot lah dalam satu masa, right? Cuma ada sesetengah orang, dia orang skeptical dengan nak buat senama deadlift. Deadlift senama compound lah, kita tahu kan. Dia orang takut nak buat senama deadlift sebab dekat mindset dia orang dah tersemat bahaya buat senama deadlift, nanti boleh injek. Sebenarnya guys, kalau anda prepare siap-siap pada anda, alright? Maksud saya prepare, anda kuatkan anda punya core. Okay, bila kita buat senama compound ni kan, kita punya core mesti kuat, mesti seimbang dan stabil. So kita latih kita punya core supaya kuat, seimbang dan stabil. Jadi bila kita buat senama compound, tak kisahlah deadlift ke barbell ke, so susahlah pada kita nak injek, alright? Sebab kita punya core stabil dan kuat. Jadi dia dapat support kita punya range of motion and postures masa kita buat exercise seperti deadlift. Alright. So yang pertama, anda kuatkan anda punya core. Alright. And then yang kedua, anda buat exercise deadlift tu dengan right posture. Okay. Jangan buat senama deadlift 100 macam deadlift yang awak buat kan. Anda duduk posture macam ni kan, memanglah akan mencederakan anda sebab tak in posture. So posture nak deadlift macam mana? Alright. Bend sikit, okay. Dengan back ke depan macam ni, right? Back ke belakang, glut tolak ke belakang, and then anda punya back ni berada dalam neutral back, right? Straight je, macam ni, up, down. So tak mencederakan pada anda lah, okay? Kalau bokok macam ni, tension akan ada satu tempat je kan, itu yang boleh menyebabkan slip di apa semua kan. Cuma saya nak beritahu di video ni supaya anda tak skeptical dengan buat deadlift akan mencederakan pada anda, okay? So buat dengan body posture yang betul. And then ni yang paling penting juga, bila you guys start nak buat senama compound ataupun apa-apa senama weightlifting, pastikan anda buat warm up yang secukupnya sebelum mula exercise tu. Okay, sangat-sangat penting. Alright, buat stretching, and then buat kalau ada foam roller, buat foam roller, and then buat activation. So bila anda buat warm up yang cukup, so dapat prevent pada anda daripada injury. Okay, itu yang pentingnya. Okay, tiga benda ni kan, core kuat, and then anda punya body posture betul, and then anda punya warm up cukup, so saya jamin tak akan jadi masalah, takkan ada injury. Okay, itu yang penting. So kat sini saya nak beritahu anda, ikut tiga benda ni, insyaAllah kalau anda buat exercise deadlift ataupun apa-apa exercise, pada anda akan susah untuk injury. Alright. Oh, tambah satu lagi, selalu juga buat senama flexibility supaya anda punya otot bukan hanya kuat tetapi ada juga flexibility. So kuat, bila otot anda kuat dan fleksibel, jadi kuat pada anda susah injek lah. Alright. So jika dapat sesuatu, jangan takut untuk buat deadlift ataupun compound training, sebab compound training sangat-sangat bagus kalau kita training untuk fitness, untuk fitkan badan kita. Okay. So jika anda ada apa-apa pertanyaan, juga boleh komen di ruang komen. Jumpa di next video. Training smart and get result. Assalamualaikum. Peace.